Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Anis USTP. Hari ini saya nak share dengan cikgu-cikgu macam mana cikgu nak scan QR code yang berada dalam phone kita. Okey, dalam phone ya. Okey, selalunya kita akan terima flyers ataupun poster digital yang berada dalam yang kita terima daripada Telegram ataupun WhatsApp ataupun kita download sendiri. Jadi cara untuk kita scan QR code yang berada dalam phone kita ialah cikgu boleh pilih QR code barcode scanner. Okey, QR dan barcode scanner ini kita boleh dapati daripada untuk Android kita ambil di Play Store, dan kalau Apple dia ada di App Store. Okey, seterusnya cikgu boleh nampak kita boleh scan direct secara direct QR code tu, ataupun pilihan kedua ialah kita boleh scan yang berada dalam galeri. Okey, sekarang cikgu klik pada galeri. Okey, lepas tu cikgu pilih QR code yang kita hendak scan. Okey, bila keluar macam ni, klik pada scan, dan paparan ataupun URL ataupun website yang kita hendak pergi ataupun kita nak guna ataupun kita nak sampai telah pun ada. Jadi cikgu klik saja daripada cikgu klik saja pada open browser dan pilih browser. Ya, kemudian sudah pun terpapar website yang cikgu hendak pergi ataupun cikgu hendak dapatkan. Baik, itu saja pengisian saya pada hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.